Assalamualaikum guys. Welcome back to A2N Studio. Macam biasa, mana-mana yang baru dekat channel ni, jangan lupa untuk support aku, support channel ni dengan tekan butang subscribe dekat bawah. Alright, untuk video kali ni, aku nak share sikit dengan korang tentang isu rasuah ataupun skandal mengatur perlawanan zaman-zaman 94-95 dulu. Saya antara orang pertama yang telah membuat laporan polis ataupun bahagian pencegahan rasuah dalam FAM berkaitan dengan isu rasuah dalam bola sepak Malaysia. Itu adalah pengakuan Dr. Ibrahim Saad, setiausaha agung FAM zaman 94-95 dulu. Waktu tu dia menjawat jawatan Timbalan Presiden untuk Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang. Dato' Dr. Ibrahim Saad dalam satu temubual dia ada cakap, aku rasa benda ni macam ada yang tak kena dengan tim Pulau Pinang waktu tu. Sebab apa? Aku masuk stadium Bandaraya waktu tu, aku dah nampak fans-fans ni tunjuk scoreline. Maksudnya jaringan akhir dalam perlawanan tersebut dekat aku. Contoh macam dua sama, fans tunjuk macam dua sama tunjuk kat dia. Nak lagi teruk, ada fans-fans yang sampai tahu siapa player pertama yang akan dikenakan kad kuning. So awal-awalnya Dato' Dr. Ibrahim Saad ni macam rasa benda ni asam garam bola sepak macam fans-fans saja nak psycho dia orang ke macam tu. Tapi end up benda-benda yang fans sebut tunjuk memang jadi dalam perlawanan. Contoh dia cakap player A ni akan score goal. Memang player A ni score goal. Player B akan dikenakan kad kuning. Memang betul-betul dalam perlawanan tersebut player B ni terkena kad kuning. So disebabkan oleh perkara-perkara ni lah sebenarnya Dato' Dr. Ibrahim Saad cakap dia tergerak hati untuk buat laporan polis ataupun badan pencegahan rasuah untuk pasukan bola sepak di bawah naungan FAM. So start daripada situ lah sebenarnya satu-satu skandal mengatur perlawanan dalam Liga Malaysia ni mula terbongkar. Sekurang-kurangnya 100 orang player dan juga jurulatih telah ditangkap untuk disiasat, dan lebih kurang 70 lebih player dan juga jurulatih telah digantung semua hidup daripada aktiviti bola sepak dalam Malaysia. Itu okey ke? Ada yang sampai kena buang daerah, tak boleh ada dalam daerah diorang, rumah diorang tu diorang tak boleh duduk dalam satu jangka masa yang tertentu, kena duduk dekat daerah yang telah ditetapkan. Memang pisang. Dekat pasukan Perak tak terkecuali, memang pisang teruk waktu tu. Ex-manager diorang Datuk Raja Ahmad Zainuddin ada keluar statement. Dia cakap apa, Perak waktu tu hampir lumpuh lah apabila sekurang-kurangnya 6 orang player dia didapati bersalah disebabkan oleh skandal mengatur perlawanan. Antara player-player yang legend yang ada dalam list player yang digantung seumur hidup tu adalah Azizul Abu Hanifah, seorang player tengah yang memang power gila. Takat 7-8 orang player tu memang tak ada halnya dia gelecek. Seorang maestro dekat bahagian midfield untuk pasukan Perak dan juga pasukan Malaysia. Memang satu kehilangan yang sangat dirasai untuk pasukan Perak. Dekat Sabah, antara negeri yang tengah top waktu tu, player-player macam Matlan Marjan, legend Malaysia. Bukan saja legend Sabah, legend Malaysia. Bukan kata tim-tim tempatan ni ada kita. Pasukan England, ini adalah player yang telah menjaringkan gol sewaktu pasukan Harimau Malaya menentang pasukan England waktu tu. Dia telah menjaringkan 2 gol selain daripada zaman arwah Murtadah Hari dulu yang telah menjaringkan gol waktu menentang tim-tim daripada EPL ni. Bagi aku ini adalah iconic moment lah untuk tim Malaysia pada zaman tersebut. Dekat Selangor, antara tim-tim yang besar waktu tu, ex-manager dia Datuk Aini Taib dia keluar statement juga. Dia cakap apa, sekurang-kurangnya 7 orang player Selangor telah didapati bersalah. Ini bukan player-player simpanan, player-player utama Selangor. Diorang ni telah didapati bersalah akibat daripada skandal mengatur perlawanan. Antara perlawanan yang paling diingati oleh Datuk Aini Taib ni sebenarnya semi-final Piala FA di mana Selangor turun menentang pasukan KL. Waktu tu half time sebenarnya Selangor dah leading 2 biji lah, dah leading 2-0. Tapi tak tahu apa jadi, second half player main nak tak nak, dia kata end up Selangor kena kitai 4-2 dengan KL waktu tu, terus out. So start daripada situ, ini Taib ni pun dia tak duduk diam lah, dia upah pegawai penyiasat, mungkin polis kot aku tak tahu lah, tapi dia upah 2 orang pegawai penyiasat untuk ikut setiap gerak-geri player-player Selangor yang disyaki terlibat dengan gejala rasuah. End up, itulah memang didapati ada beberapa player daripada skuad utama Selangor ni didapati bersalah. Memang diorang ni memang ada join betting ke apa aku tak tahu lah, tapi terima rasuah daripada buki-buki yang ada dekat Liga Malaysia pada zaman tersebut. Selain daripada tu, kita tahu gejala mengatur perlawanan dalam bola sepak dekat Malaysia ni adalah faktor utama yang telah menyebabkan ranking Malaysia jatuh mengudum daripada 70 lebih zaman-zaman tu. Sampailah sekarang 159 pun pernah dapat, memang tak naik-naik lah, tak pernah lagi lah lepas daripada 100. Dan bagi aku antara perkara penting yang menyebabkan Malaysia ni ranking dia jatuh apabila player-player macam Azizul Abu Hanifah, Matlan Marjan,
player utama skuad Malaysia waktu tu telah digantung untuk seumur hidup. Ini adalah satu kehilangan yang besar bagi aku. Sebab apa? Kalau kau nak tahu, zaman tu gandingan-gandingan player ni dengan Azman Adnan, Malam Marjan, adanya dekat tengah Azizul Abu Hanifah. Aku tak silap aku, zaman tu ada juga Zainal Abidin Hassan. Ini adalah player-player yang sering menyinar waktu mewakili Malaysia dalam kejohanan-kejohanan utama. So, kehilangan Malam Marjan dengan Azizul Abu Hanifah ni, legend Selangor. Azman Adnan pun ada cakap, dia ni walaupun ditukarkan pair dengan orang lain, sebenarnya keserasian antara diorang tiga orang ni sebenarnya dah tak sama dah zaman diorang main sama-sama untuk Malaysia dulu. Dan bila cerita pasal Malam Marjan ni, sebenarnya bagi aku ini adalah satu kehilangan yang sangat besar. Sebab apa? Waktu tu sebenarnya Malam Marjan ni tengah peak tau performance dia dengan pasukan Sabah dan juga skuad Harimau Malaya. Sebagai contoh, cuba korang bayang, cuba korang bayangkan player-player yang tengah peak zaman sekarang ni, contoh macam Safawi Rasid, tiba-tiba dia gantung semua hidup, tak boleh main dengan Malaysia, dengan JDT semua tak boleh main disebabkan oleh skandal rasuah zaman-zaman dia tengah di kemuncak kerjaya. So antara faktor-faktor yang menyebabkan player-player ni waktu tu memang jadi mata duitan lah, nampak orang offer duit pun semua kan, adalah disebabkan oleh kita tahu waktu tu adalah zaman peralihan daripada bola sepak semi-profesional kepada bola sepak yang profesional dekat negara kita. So mungkin waktu tu gaji diorang ni kecil, mungkin dalam RM7,000, dalam RM5,000 macam tu. Buki pula datang offer kau RM15,000-RM10,000 kan. Kalau kau pun rasa-rasa kau ambil lah. Alright guys, itu sahaja untuk video kali ni. Apa pendapat korang? Apa lagi tentang gejala rasuah 94-95 ni yang aku tak mention? Korang boleh mention kat bawah. Itu sahaja daripada aku. Jangan lupa untuk terus support channel ni. Like, share and subscribe A2N Studio. Itu sahaja daripada aku. Assalamualaikum.